Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome to my channel. Okay, so seperti biasa, nama saya Shufairi. Okay, selalunya video-video saya akan berdasarkan kepada buat YouTube, kelas perniagaan, buat marketing online, buat apa lagi, buat website dan sebagainya. Dan kadang-kadang saya akan campurkan video-video saya lah kalau tak ada kelas dan sebagainya. Okay, so alhamdulillah setiap minggu saya dapat buat video-video ni untuk anda semua yang selalu menyokong saya, yang tengok video-video saya. Alhamdulillah video saya bertambah juga, subscriber pun bertambah. Terima kasih kepada orang yang subscribe video saya, yang view video saya. Terima kasih banyak. Okay, walaupun masih tak banyak macam begitu, tapi alhamdulillah. Dan ada yang respon dan PM saya, terima kasih. Terutama orang Sabah Sarawak yang selalu subscribe, subscribe, subscribe dan tengok, terima kasih banyak. Okay, itu terutamanya lah. Okay, so video kali ini masih relate kepada berkaitan dengan dekat rumah sebab kita masih PKP lagi dan bersambung yang kali ketiga PKP-nya. Okay, so kalau anda tengok video-video saya, apa yang saya sharekan tentang PKP ialah lebih kepada first apa kita nak buat dalam mula tu, 2 minggu apa nak buat ni, tak tahu buat apa, bosan 2 minggu, baru 2 minggu dah bosan lah. Okay, lepas tu apa yang saya bincangkan, saya sharekan ialah cara buat management. Dalam management, apa yang kita buat, kita susun ikut timetable, time, masa dan sebagainya. Okay, itu yang saya sharekan. Kemudian saya sharekan video-video yang ucapan terima kasih lah kepada frontliner yang sentiasa bertukar rumus membantu mengenteras COVID-19, dan juga kepada semua orang Indonesia yang sama-sama juga membantu duduk rumah, tak pergi mana, tak degil, pakai mask dan jarakkan 1 meter dan sebagainya. Alhamdulillah, bagus. Kita sama-sama nak berusaha untuk menghapuskannya. Okey, lepas tu video yang ketiga tu tentang motor, iaitu bateri motor dah habis. Dan sekarang ni bila saya tengok maksudnya yang ketiga ni, oh dah banyak dah kereta-kereta yang lain kena jumper dia punya kereta sebab bateri dah habis. Lepas tu saya pesan, pastikan anda managekan juga waktu transport anda supaya tak ada masalah. Sebab saya pun dah kena dekat motor saya. So jadi ada motor tu lagi, bolehlah pakai yang tu lagi. Tapi masalah juga bila motor tu lagi tu pula rotek nak mati. Okay, so malas nak pergi buat renew dan kamu boleh buat online saja. Tapi biar dulu. Okay, tak apa sebab tak buang mana pun, motor pun tunggulah PKP yang tiba-tiba fikir. Okay, dan fokuskan kepada apa yang ada. Cuba, tapi walaupun motor saya tu tak ada bateri, tak apa sebab saya ada jumper saya dah share kan, boleh tengok video saya sebelum ni, video sebelum ni, iaitu pakai jumper bateri power bank. Okay, so itu pun boleh lah untuk bagi izin bergerak, motor still boleh bergerak sebab ada power bank tu. Okay, so video seterusnya ialah kesian kepada student-student kita, program SPM, STPM, PMR, PT3 dan sebagainya yang nak belajar dekat rumah yang baru pertama kali. Diorang ni mana tahu cara-cara nak belajar ni. So tak biasa kehidupan dan benda-benda industri yang baru pun kadang-kadang mungkin rasa kekot juga lah. Okay, so bagi saya dah sharekan video-video saya yang tentang pelajaran. Alhamdulillah, iaitu banyak respon kepada student-student SPM dan juga budak-budak yang tengah dengan exam ni, ada ramai respon. Terima kasih kerana tolong subscribe anda semua. Belajar ni semoga saya doakan anda pula. Jangan malas belajar. Okay, buat timetable yang saya kata, ikut peraturan. Itu buat timetable anda, pukul berapa nak study, sediakan peralatan-peralatan yang dah ada. Okay, cuba study sendiri dulu dan kenal diri anda supaya anda tahu anda ni di tahap mana pembelajaran anda, supaya memudahkan anda untuk belajar. Okay, so kalau tak boleh, kita kata buat study group, tanya kawan-kawan, dia lebih mudah untuk memahami pelajaran tu. Okay, itu saja. Okay, so video kali ni ialah saya nak fokus balik tentang apa yang kita nak buat kat rumah. Okay, sebab kali ni lebih kepada kita macam harus buat benda ni sebab dari segi, bagi saya ialah dari segi kesihatan diri, disiplin diri dan juga supaya kita sentiasa konsisten dalam diri kita. Sebab kita tak boleh keluar rumah, kita kena buat apa yang kena buat kat rumah, apa yang kita perlu buat semasa di rumah supaya benda tu tidak mengatakan efek pada diri kita. Okay, so kali ini apa yang harus kita buat dekat rumah. Okay, so pada pendapat saya, pertama ialah pagi-pagi lagi macam biasa lah, kalau kita administrasi kadang-kadang mesti kita solat subuh dulu dan sebagainya. Okay, so kalau boleh mandi dahulu, lepas mandi, lepas dah bersih diri apa semua, kalau boleh kita breakfast. Kalau boleh breakfast, makan jangan skip sebab benda tu sangat penting dari segi perut kita. Okay, ini pendapat saya lah sebab kalau kita tak makan nanti perut kita kosong, kita akan rasa gastrik. So lepas tu kita buat kerja dan menangguhkan makan sangat tak elok. So tolong makan ikut masa. Kalau pagi breakfast, tengah hari makan, sebelum malam makan lagi. Macam tu lah ikut time. Tapi janganlah makan berat, adalah timing-timing dia. Sebab kalau boleh cuba research tentang kalori diri anda, macam mana kita nak tahu kalori, macam mana kita nak kira kalori yang untuk dari segi pemakanan. Sebab sangat penting. Sebab kalau kita tak tahu cara mengenali kalori itu dari segi bacaan dia, kita akan main makan je. So bila main makan, kita buat exercise pula,
pun main ala kadar ni, dia tak seimbang dari segi makan dan exercise ni. Okay. So benda ni sangat penting. So cuba research dahulu berapa kalori untuk lelaki, berapa kalori untuk perempuan. Sila research, saya tak boleh bagi sebab takut salah. Tapi cubalah anda research dulu. Okay, so pertama tadi ialah mandi. Lepas mandi, kalau boleh breakfast dahulu. Makan, jangan berat sangat kalau pagi rasakan alas perut. Pada tengah hari mungkin kita akan makan berat kan. So kita makan pagi tu breakfast. Dan makan, relax kejap. Dan kalau boleh, saya tak pasti dah saya punya turutan betul ke tak. Tetapi, kena ada exercise. Dalam satu hari, mesti buat exercise. Okay, so macam saya akan, macam tu lah, saya akan breakfast kejap untuk relax dulu kadang. Lepas tu saya akan exercise sama ada pukul pagi tu ataupun petang. Tapi saya lebih suka sampai pagi lah. So selama 30 minit minimum untuk saya. Okay, so lebih lama lebih baik. So macam mana nak exercise? So banyak cara-cara exercise, boleh tengok dalam video-video YouTube dan sebagainya. Nanti saya akan share juga dalam tu macam mana exercise ni. Okay, so exercise sangat penting 30 minit. Kalau malas pun macam saya akan berjalan dalam rumah selama 30 minit. Berjalan. Tak ada apa mesin treadmill pun tak apa. Berjalan je dalam rumah, pusing keluar. So selama 30 minit kita akan rasa jadi kita keluar, rasa tenaga, ada sedikit pembakaran dalam badan dan sebagainya. Dari segi itulah kita boleh gunakan kalori dan sebagainya. Okay, so itu satu, itu yang kedua, iaitu breakfast dan juga exercise. Okay, lepas tu relax. Kalau nak mandi sekali lagi, pergilah mandi untuk kita bersedia dari diri itu untuk student iaitu atas semua orang. Sebelum buat kerja lain, mandi dan kalau nak study, mandi dahulu bagi badan tu relax dan bersedia untuk kelengkapan-kelengkapan untuk study dalam pukul 9 atau 10 tu. Okay, anda boleh start study dah. Okay, susun peralatan. Okay, siapa yang nak buat kerja dekat office tu yang kena buat kat rumah, mulalah untuk buat kerja-kerja anda. Okay, kemudian yang suri rumah mungkin boleh masak ke apa. Dah boleh bersih-bersihkan rumah dahulu. Okay, so kat situ saja kita dah memerlukan masa dalam beberapa jam. Dan tadi pagi breakfast mungkin kita dah nak pukul 7 ke 8 gitu. Bila kita exercise mungkin dah tunai sejam sampai termasuk ya, pukul 9. Pukul 9 kita dah bersenam. Makan breakfast dan senam. Lepas bersenam baru kita rehat-rehat kejap dah sambung untuk tadi. Dah pukul 10, 11. Dah sampai pukul 11 kita buat kerja-kerja semua. Lepas tu nak masak pula pukul 12 sampai pukul 1 kita boleh siap-siap untuk makan. Lepas makan, kita nak solat apa semua, kita rehat kejap. Okay. Selepas tu kita boleh buat aktiviti riadah dan sebagainya. So bolehlah aktiviti main game ke, baca buku ke, apa lagi. Mungkin buat perancangan untuk apa lagi nak buat selepas ini. Duduk bincang ataupun berehat tidur kejap pun boleh. Okay, lepas tu petang sambung balik, sambung masak dan sebagainya. Buat aktiviti mungkin boleh exercise atau kita boleh aktiviti riadah yang lebih sihat. Okay, sambung pula mungkin malam mandi dan sebagainya, rehat, mulalah untuk buat kerja, buat kerja sekolah balik ke persediaan untuk esok. Okay, so benda kita buat rutin harian tu, so penuhlah masa kita. Okay. So yang penting tadi ialah lebih kepada exercise, senaman, berancang apa aktiviti anda dan buat aktiviti yang seharusnya anda buat. Mungkin kerja, harus buat kerja, siapkan kerja anda. Kalau ada assignment, siapkan assignment anda. Ada kerja sekolah yang harus study, study dulu. Bila study bersama guru, lepas tu malam tu mungkin boleh buat siapkan kerja sekolah. So itulah cara preparation yang lebih. Macam saya pun, kalau tengok video saya sebelum ni, saya dah bincangkan apa saya buat selama satu hari tu kadang tak cukup masa saya. Saya perlukan 2-3 hari untuk settlekan satu kerja. Okay. So itulah cara aktiviti yang you boleh buat. Macam daripada tak ada buat apa, rasa bosan, sebenarnya ada benda yang kita buat. Kalau kita jenis yang tak biasa, tak ada kerja sekolah, tak ada ni, saya katalah, kita cuba cari satu benda yang kita nak belajar. Mungkin anda boleh belajar bahasa Mandarin ke, boleh belajar bahasa Inggeris ke, boleh belajar bahasa Spanyol ke, Thailand ke, cerita kat movie tu, yang kita tengok tu. Kita tak faham bahasa dia, kita pergi belajar. Okay, so boleh saya suggestkan gunakan apps Duolingo, ni kawan saya suggest. Duolingo ni boleh belajar bahasa-bahasa yang lain. Cuma dia guna apps, so itu boleh juga. Okay, so mungkin boleh belajar masak, boleh belajar buat untuk kuih raya, nak raya dah ni. Okay, so boleh belajar apa lagi, menjahit, boleh belajar potong rambut dan sebagainya. So inilah maksudnya kita nak belajar untuk menambah ilmu. Okay, so benda-benda sangat penting. So kita belajar contohnya mungkin cara-cara macam saya lebih kepada nak belajar cara asas perniagaan, macam mana nak perniagaan lebih baru, lebih baik dan macam mana buat YouTube ni. Okay, so macam nak tambahkan followers dekat IG saya, boleh tambah, boleh tengok saya punya IG dekat sini, atau Facebook. Okay, boleh follow kat situ. Okay, so video kali ni tak panjang, itu sahaja. Semua saya harap tolonglah buat aktiviti yang wajib, yang harus anda buat. Sebab benda ni sangat penting untuk anda. Saya risau takut kesihatan diri anda. So tolonglah exercise, jangan lupa makan, jangan, dan juga tidur masih cukup.
Dan tidur tu pun itu, tidur kena cukup kan. Kalau tidur tak cukup pun membahayakan kesihatan. Okay, so bersosial lah dengan cara yang terbaru, mungkin boleh secara online dan sebagainya, tetapi kena ada pergerakan pada diri. Macam nak cakap apa? Pergerak. Okay, so itu saja. Jumpa minggu depan macam biasa. InsyaAllah dalam hari Jumaat ke Sabtu lah, tapi saya cuba setiap minggu untuk upload video-video baru. So tolong subscribe. Okay, like dan share, dan juga boleh follow saya punya IG dekat sini dan Facebook saya. Okay, nak PM saya boleh PM saya dekat IG dan juga Facebook. Dan Facebook kadang buat sebentar ni saya kurang aktif sebab kadang dia punya apps tu berasingan dengan Facebook. So bila anda PM saya, apps tu tidak berkomunikasi dengan baik. So kalau dekat IG ni dia terus laju dekat inbox. So anda boleh PM saya dekat IG. Okay, so boleh PM saya dekat IG. Follower saya pun dah dekat 4,000 juga. Alhamdulillah, saya tengah cuba untuk dapat 10K. So terima kasih semua. So tolong subscribe, share dan like. Okay, itu saja. Jumpa minggu depan. InsyaAllah saya tengah fikir topik terbaru. Tapi saya nak sharekan topik selepas SPM apa yang selepas SPM anak sambung kembali ni. Apa yang anda patut buat, patut kerja ke atau sambung belajar. Itu kena tunggu. So stay tune to next week dan jumpa lagi. Dan tolong stay at home. Pakai mask dan kesihatan anda, stay safe dan juga buatlah aktiviti yang menggunakan dan tengoklah video ni. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.